Hi guys, assalamualaikum and welcome back to my channel. Hari ni pun nak membebel pasal Put punya night routine, skincare yang bila Put pakai bila waktu malam bila nak tidur. So macam kalau korang nampak Put macam bersiap cantik ni, sebenarnya nak buat video je pun, tapi nak tidur. Ni muka lepas baru cuci muka, so memang tak ada apa-apa. Cumanya Put pakai lipstick sikit sebab tak nak muka terlalu hauk je. Nanti korang takut pula nak tengok video ni. Okay, so macam korang nampak sekarang, lepas basuh muka, memang muka Put jenis kulit normal to dry skin. Tapi usually muka Put memang akan nampak kering, especially baru lepas cuci muka sebab tak pakai apa-apa produk lagi kan. So Put nak share malam ni and maybe korang boleh cuba. Benda first Put nak cakap sekarang, yang penting kulit Put jenis tak sensitif tau. So that's why korang tengok Put banyak sangat cuba macam-macam produk. So kali ni Put dah cuba produk ni selama seminggu. Ada 3 produk daripada Hadalabo. So first yang ni, second yang ini. Korang boleh check video dekat YouTube Put. Put dah buat satu video panjang review produk ni je. And lagi satu, lepas cuci muka, first step yang Put akan pakai adalah Hadalabo Premium Whitening Lotion. This one. So actually kalau korang tak tahu ataupun tak pernah dengar and tak pernah cuba, lotion ni dia lebih kurang macam toner tau. Cuma yang Put perasan, texture lotion dia pekat sikit. So korang tengok Put tuang dekat tangan, nampak tak? Macam Put letak je dekat tangan macam ni and Put ratakan and sap kat muka. Okay, so memang boleh rasa tekstur dia agak pekat berbanding toner biasa. Okay, and the best part, kenapa Put nak cuba whitening lotion ni, sebab dia ada ramuan triple brightening. Apa bahan-bahan dia? Antaranya niacinamide, alpha arbutin and vitamin C. So, 3 ingredients yang Put sebut ni memang power untuk bagi 3 kali kuasa pencerahan dekat kulit muka. So, macam kalau korang perasan macam kulit Put makin cerah sebab Put cuba produk daripada Hadalabo ini, premium lotion ni. Benefit yang lain, dia boleh juga dapat membantu mengecilkan pori-pori, akan bantu untuk jaga kulit kita. So, lepas ni, kalau kita nak pakai apa-apa produk pun, dia senang menyerap dalam kulit and menyerap dengan lebih baik macam tu. So kalau korang boleh tengok ni finishing dia lepas Put pakai lotion ni, terus nampak kulit macam lembab sedikit daripada sebelum ni kan. So sorry kalau korang nampak muka Put macam ngantuk sebab memang dah malam, nak ready nak tidur dah pun. So, step yang kedua, Put akan pakai HA Supreme Vita Booster Serum. Put pakai bila Put rasa macam ada bekas jerawat, bila Put nak hilangkan dia sebab serum ni, dia dapat mengurangkan bintik hitam and bekas-bekas and tanda jerawat sebanyak 48%. So Put akan tunjuk texture dia. Korang akan dapat macam ni. Macam tu. Put ambil sikit je. So sesiapa yang macam suka nak cerahkan kulit, korang boleh cuba serum ni sebab dia ada formula suntikan pemutih. Sebab dalam ni ada 5% niacinamide, vitamin B12 and ada 4 jenis hyaluronic acid tau. Lepas tu baru ratakan. Korang nak urut boleh, korang nak ratakan macam ni pun boleh, ikut suka hati. Step yang ketiga, penutup, kita pakai premium whitening water gel from Hadalabo. So macam ni packaging dia, dia comel. So dia buka, dia ada penutup macam ni. So sebab kan sebelum ni Put pernah try moisturizer, dia packaging bulat macam ni tapi dia tak ada penutup atas ni tau. So kalau macam bawa pergi mana-mana, macam pergi travel ke, bila bawa moisturizer tu dia akan senang tumpah. Tapi bila ada penutup ni, dia cover lah. So produk kat dalam tu takkan melimpah keluar, faham tak? So dia tak ada warna, dia warna putih macam ni. So selalunya Put akan ambil yang ada dalam, yang ada yang melekat dekat penutup ni dulu tau. Sebab kita tak nak membazir tu amalan syaitan. So ambil je dulu yang kat atas ni sebab dia dah yang melekat macam tu kan. So macam ni Put akan lebihkan sikit dekat bagi hidung, sebab kat hidung ni kan kita macam ada whitehead kan. So bila kalau kulit kita kering kat bahagian tu, dia akan nampak sangat. And bila makeup nanti kat bahagian-bahagian hidung tu, dia macam keki, faham tak? So kalau nak makeup cantik, korang kena cuba
diorang punya produk yang ni. Sebab mostly produk ni semua dia bagi kelembapan kat kulit tau. So bila kulit korang tak kering, makeup pun jadi cantik and lagi tahan lama macam tu. Aku suka butter gel ni, dia macam moisturizer macam tu lah sebab dia tak melekit and dia secepat meresap. Bila nak tidur waktu malam, kita suka produk yang tak melekit sangat. Kalau tak, dia tak selesa sebab rasa macam basah je muka tau. So yang macam ni okey lah texture dia. Premium whitening water gel ni dia memang sangat melembabkan kulit. So siapa yang ada kulit kering boleh cuba. Sebab sekarang cuaca panas, so kulit makin lagi jadi kering. Lagi-lagi pula sekarang pakai mask kan, so muka tu asyik tertutup je. Makin hauk lah muka. Dia kan tak ada colour and dia tak ada bau tau, faham tak? So maksudnya, kalau orang yang kulit sensitif, korang boleh try. Dia tak ada pewangi and dia tak ada warna and dia tak ada alkohol. Okay, so untuk yang ini, dia punya fokus untuk meratakan tonal kulit. So macam kalau kulit korang macam ada panau ke apa, korang boleh cuba. And dia juga dapat mencerahkan kulit. Dua-dua ni ada 3 kali kuasa pencerahan. So siapa yang gila kan sangat nak kulit cerah, korang boleh cuba combo ni. Sebab dia punya ingredient dia banyak niacinamide, hyaluronic acid. Tapi kena ingat lah korang pakai, memang dia tak adalah korang pakai terus putih je. Dia bukan memutihkan eh, dia mencerahkan. Ada beza tau. Lepas tu nanti kan korang beli, korang cakap tak putih pun. Dia bukan putih. Tak ada produk pun yang boleh putihkan korang. Dia mencerahkan. Mencerahkan ada. So bolehlah ikhtiar eh. Hidup ni kena ikhtiar. Kita kena cari jalan. So korang nak cantik, nak try. Sebab kawan-kawan banyak je yang pakai Hada Labu ni, tapi baru nak cuba-cuba. Antara 3 produk ni, aku paling suka water gel ni. Sebab dia macam ringan gila. Untuk lotion ni, dia memang lagi pekat tau. So sesiapa yang macam tak pernah try lotion macam ni, memang korang akan rasa dia macam melekit sikit. Sebab macam Put, Put selalu pakai toner. Toner tu dia macam air, dia macam cair. Air yang cair. Kalau macam lotion ni, once korang dah ratakan kat muka, dia bila dia meresap, dia rasa okey. Okay, dia tak ada rasa sticky sangat, faham tak? Tapi yang lotion ni pun, dia tak ada bau. Aku tak suka sangat kalau macam skincare dia ada bau yang terlalu kuat. Sebab macam, macam takut dia letak apa dalam tu. Sebab takut muka breakout tau kalau bau dia kuat sangat. Macam wangi sangat. Tak patut pun wangi macam tu lah, faham tak? Kalau macam Put, kan Put cakap pun pakai waktu malam je kan. Tapi kalau korang nak pakai waktu siang pun boleh. Dia tak kisah pun sebenarnya. So nanti kalau korang nak try, korang nak beli, korang boleh beli dekat Watson, Guardian. Kat Shopee diorang pun ada. Nanti boleh letak link, so korang tinggal tekan je. Put punya honest review pasal serum ni, Put jarang pakai. Put pakai bila ada jerawat tumbuh je. Bukan time jerawat tengah tumbuh tau. Maksudnya lepas jerawat tu reda, kan dia akan ada bekas kan. Contoh macam dekat pipi Put yang belah kiri ni, dia macam ada bekas. Macam jerawat dia nak tumbuh tapi dia tak jadi. So dia macam, macam jadi macam merah-merah, merah-merah hitam. So Put memang akan lumur serum ni dekat situ je. Put jarang pakai serum ni tau. Put pakai bila macam Put rasa nak hilangkan bintik-bintik hitam. Tapi terpulang kat korang, korang boleh pakai dia hari-hari. Tak ada masalah pun sebenarnya. Dia bagi deep hydration dekat kulit and dia ada whitening care. So macam niat kita nak hilangkan bekas jerawat kan, tapi dia boleh juga bantu untuk mencerahkan kulit korang and bagi tona kulit korang sekata. So muka tak nampak kusam sangat. So ya, tak ada berapa panjang. So korang boleh tengok inilah hasil muka lepas tu pakai produk daripada Hada Labu ni. Terus nampak macam lembab sikit lah muka. So dah boleh tidur, sudah malam dah ngantuk. So apa-apa hal korang komen kalau korang nak tanya pasal lotion ni ke, pasal serum ni ke, pasal water gel ni ke, komen. And komen juga kalau korang pernah try salah satu produk yang Put review malam ni. Komenlah apa-apa. Okay, so kita jumpa lagi in next video. Thank you for watching. Jangan lupa subscribe, like video ni and share dengan kawan-kawan. Okay, bye-bye korang. Thank you.